kita dah unboxing lagi barang apa, tengok. Oh, cuba teka barang apa ni. Wah, t-shirt bro, t-shirt Uber. T-shirt Uberman, cantik kan ni. Ada tiga Uberman style casual, the Uberman Freedom Extreme, Uberman Freedom. So kalau anda seorang lelaki, yang ini kita panggil fragrance, wangian lah, wangian. That's all. Thank you.